Selamat kembali semua. Hari ini, kita nak selami satu topik yang sangat asas bagi Malaysia, iaitu BAP 2, Perlembagaan Persekutuan. Ini bukan sekadar himpunan undang-undang tertinggi negara, tapi ia sebenarnya tapak asas negara kita. Yang menariknya, ia gabungkan warisan tradisi kita dengan struktur moden. Jadi, mari kita mulakan penerokaan kita tentang dokumen penting ni. Sekarang, mari kita bincangkan bab 2.1. Latar belakang sejarah Perlembagaan Persekutuan. Kita akan tengok macam mana asas Perlembagaan kita ni dah mula terbentuk uh, lama sebelum zaman British lagi kan? Ya, betul tu. Sebenarnya kalau kita lihat akarnya, ia datang daripada nilai-nilai tradisi Kesultanan Melayu. Sebelum British datang dan campur tangan, negeri-negeri Melayu ni dah pun ada undang-undang dan adat istiadat sendiri sebagai panduan pemerintahan. Oh, jadi dah ada sistem lah masa tu. Macam mana rupanya? Memang dah ada. Contoh yang paling terkenal, kita ada hukum kanun Melaka dan juga undang-undang laut Melaka. Itu untuk Melaka. Tapi bukan itu je. Ada juga undang-undang bertulis lain di negeri-negeri macam Pahang, Kedah, Johor. Malah ada undang-undang 99 perak. Dalam sistem ni, raja adalah pemerintah yang berdaulat. Jadi, undang-undang dan adat inilah yang jadi teras, jadi panduan untuk raja memerintah dan rakyat patuh. Paham, paham. Jadi, ada kerangka undang-undang tempatan yang berasaskan tradisi Melayu. Lepas tu bila British datang, uh, mereka bawa sistem mereka pula. Macam mana tu? Ya, betul. Bila British masuk, terutamanya di negeri-negeri selat macam Pulau Punang, Melaka, Singapura, mereka mula perkenalkan sistem perundangan Inggeris. Ini dibuat melalui apa yang dipanggil Piagam Keadilan atau Charter of Justice yang pertama sekali diperkenalkan di Pulau Pinang tahun 1807. Charter of Justice. Okey. Ya. Yeah. Piagam ni dan piagam selepasnya menyusun semula sistem mahkamah kat sana. Di Sarawak pula, undang-undang Inggeris masuk melalui ordinance. Contohnya The Sarawak Application of Laws Ordinance 1949. Begitu juga di Sabah dengan Sabah Application of Laws Ordinance 1951. Jadi, um, erm, yang kita ada hari ni, ia sebenarnya hasil evolusi macam lapisan sejarah undang-undang adat tempatan, undang-undang Islam. Lepas tu ditambah pula dengan pengaruh undang-undang Inggeris. Menarik tu. Satu evolusi bukan sesuatu yang muncul tiba-tiba. Okey, baiklah. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.2. Sejarah penggubalan perlembagaan persekutuan. Daripada latar belakang tadi, macam mana pula proses penggubalan perlembagaan persekutuan itu sendiri berlaku? Terutama bila kita makin hampir dengan kemerdekaan. Okey, proses penggubalan ni, ia bukan satu langkah terus jadi. Ia melalui beberapa fasa penting, berperingkat-peringkat. Kalau kita nak jejaki sejarah awalnya, kita boleh lihat seawal tahun 1877 lagi. Masa tu, Majlis Negeri Perak ditubuhkan dan mula menggubal undang-undang untuk Negeri Perak. Itu peringkat awal lah. 1877? Wah, lama tu. Ya, lama. Kemudian, proses penggubalan undang-undang ni berjalan melalui institusi yang berbeza-beza ikut struktur pentadbiran British masa tu. Ada majlis perundangan di negeri-negeri Selat, ada majlis mesyuarat persekutuan di negeri-negeri Melayu bersekutu macam Perak, Selangor dan ada majlis negeri di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Masing-masing gubal undang-undang ikut kawasan tadbiran dia. Jadi, ada banyak badan yang terlibat sebelum ni. Betul. Tapi langkah yang paling signifikan yang betul-betul menuju ke arah pembentukan perlembagaan negara merdeka ialah penubuhan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Suruhanjaya ini lebih dikenali sebagai Suruhanjaya Reid. Ia ditubuhkan pada bulan Mac tahun 1956. Ah, Suruhanjaya Reed. Ini memang nama yang selalu kita dengar bila cakap pasal perlembagaan kan? Jadi inilah badan yang merangka draf Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 tu? Tepat sekali. Suruhanjaya Reed ni lah yang diberi mandat untuk merangka satu perlembagaan baru bagi Persekutuan Tanah Melayu yang akan merdeka. Mereka banyak merujuk kepada model Westminster dari Britain tapi kena sesuaikan dengan keadaan tempatan kita. Tak boleh ambil bulat-bulat. Mesti ada penyesuaian kan? Apa terma rujukan utama mereka? Ada beberapa terma rujukan utama yang Suruhanjaya Rik kena patuhi. Pertama, kena wujudkan sebuah kerajaan persekutuan yang kukuh, tapi pada masa yang sama, otonomi negeri-negeri juga terpelihara. Kedua, kena jamin kedudukan raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan dalam sistem baru ni. Ketiga, yang ni penting, kena jamin kedudukan istimewa orang Melayu dan juga kepentingan sah uh, kaum kaum lain. Kena seimbang. Keseimbangan tu penting. Memang. Keempat kena wujudkan satu sistem parlimen sebaik-baiknya ada dua dewan, dewan rakyat dan dewan negara. Dan kelima kena wujudkan satu jenis kewarganegaraan yang sama untuk semua penduduk persekutuan. Jadi draft yang dihasilkan oleh Suruhanjaya Reid yang kemudiannya dibahaskan, ada beberapa pindaan dibuat dan akhirnya diluluskan. Inilah yang menjadi Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 yang kita guna pakai bila negara merdeka pada 31 Ogos 1957. Perlembagaan Persekutuan. Satu perkara yang selalu disebut tentang perlembagaan kita ialah keunikannya. Ia menggabungkan ciri-ciri tradisional dan juga ciri-ciri moden. Boleh terangkan sikit pasal gabungan ni? Ya, gabungan ni lah yang sebenarnya membentuk identiti perlembagaan kita dan menyumbang kepada kestabilannya. Kalau kita pecahkan, ada dua jenis ciri utama. Pertama, ciri tradisional. Ini adalah elemen-elemen yang diwarisi daripada sejarah kita, terutamanya daripada institusi kesultanan Melayu. Ada empat perkara utama di sini. Empat perkara ya. Apa dia tu? Okey, yang pertama ialah kesultanan atau pemerintahan beraja. Sistem raja berperlembagaan ni dikekalkan yang di tuan agung jadi ketua negara dan raja-raja atau sultan jadi ketua negeri masing-masing. Kedua, agama Islam. Islam diletakkan sebagai agama pusketuan tapi dalam masa yang sama perlembagaan jamin kebebasan untuk agama-agama lain diamalkan dengan aman dan damai. Baik, yang ketiga? Ketiga, bahasa Melayu. Bahasa Melayu ditetapkan sebagai bahasa kebangsaan negara dan yang keempat, Kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putra, Sabak dan Sarawak. Perkara ini termaktub tapi sekali lagi perlembagaan juga sebut tentang perlindungan kepentingan sah kaum-kaum lain. Jadi ada jaminan untuk semua pihak. Jadi empat ciri tradisional ni raja, agama Islam, bahasa Melayu dan kedudukan istimewa Melayu Bumi Putra jadi macam tonggak warisan dalam perlembagaan kita lah ya. Betul. Ia mencerminkan akar sejarah negara kita. Okey. Itu ciri tradisional. Macam mana pula dengan ciri moden yang dimasukkan sekali? Apa elemen-elemen baru yang dibawa masuk? Baik, ciri moden pula lebih mencerminkan aspirasi Malaysia untuk jadi sebuah negara bangsa yang moden, demokratik dan tersusun. Ada tiga ciri utama kat sini. Pertama, kerajaan persekutuan. Ini bermakna kita ada pembahagian kuasa antara kerajaan pusat di Putrajaya dengan kerajaan-kerajaan negeri. Setiap peringkat ada bidang kuasa masing-masing pembahagian kuasa okey kedua sistem demokrasi berparlimen ini bermakna kuasa pemerintahan tu datang daripada rakyat anda sebagai rakyat memilih wakil-wakil ke parlimen dan dewan undangan negeri melalui proses pilihan raya yang diadakan secara berkala jadi suara rakyat penting dalam sistem ni sangat penting dan ketiga kewarganegaraan sebelum merdeka taraf kerakyatan tu berbeza-beza tapi dengan perlembagaan 1957 satu konsep kewarganegaraan yang sama diperkenalkan untuk seluruh persekutuan. Jadi, gabungan kedua-dua set ciri ini, tradisional yang diwarisi dan moden yang diperkenalkan inilah yang menjadikan perlembagaan kita satu dokumen yang agak unik, stabil dan relevan hingga ke hari ini. Ia membentuk asas negara yang anda diami sekarang. Gabungan yang sangat menarik. Memang mencerminkan Malaysia sendiri. Baik, terima kasih atas penjelasan tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.4, pindahan perlembagaan persekutuan 1963 dan 1965. Tadi kita dah sebut, perlembagaan ni berevolusi. Pindahan-pindahan ni menunjukkan sifat dinamik tu kan. Kenapa pindahan tahun 1963 dan 1965 ni perlu dibuat? Terutamanya 1963. Ya, perlembagaan memang bukan dokumen yang beku. Ia perlu disesuaikan dengan perubahan zaman dan keperluan negara. Pindaan tahun 1963 tu, um, ia sangat-sangat penting. Boleh dikatakan antara pindaan terbesar dalam sejarah perlembagaan kita. Kenapa ia begitu penting? Sebab utama ialah pembentukan Malaysia pada 16 September 1963. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 tu asalnya digubal untuk 11 buah negeri di Semenanjung saja. Bila Sabah, Sarawak dan juga Singapura pada masa itulah sebelum keluar tahun 1965 bersetuju untuk bergabung membentuk Malaysia, perlembagaan sedia ada tu kenalah dipindah secara besar-besaran. Ah, logiklah tu. Kena sesuaikan untuk negeri-negeri baru masuk. Betul. Kena sesuaikan untuk menerima masuk negeri-negeri baru ni, kena ambil kira struktur pentadbiran, keperluan khusus dan jaminan-jaminan yang dipersetujui untuk mereka. Jadi banyak fasal baru ditambah atau fasal lama diubah suai. Apakah antara perubahan-perubahan utama yang dibuat dalam pindaan 1963 ni? Boleh bagi contoh. Boleh. Antara perubahan yang paling ketara ialah berkaitan dengan struktur mahkamah atasan negara. Sebelum tu kita ada sistem mahkamah rayuan. Dengan pindaan 1963, Mahkamah Persekutuan diwujudkan sebagai mahkamah tertinggi yang baru untuk seluruh Malaysia. Di bawah Mahkamah Persekutuan, tiga mahkamah tinggi yang setaraf kuasanya diwujudkan. Satu untuk Melaya, Semenanjung, satu untuk Singapura, tapi ini hanya sampai 1965 bila Singapura keluar, dan satu lagi untuk Borneo yang meliputi Sabah dan Sarawak. Mahkamah Tinggi Borneo ni kemudiannya dikenali sebagai Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak. Jadi penstrukturan semula badan kehakiman yang besar. Yeah, memang besar. Selain tu, satu lagi contoh penting, jawatan Yang di-Pertua Negeri diwujudkan khas untuk Sabah dan Sarawak sebab kedua-dua negeri ni tak ada sultan atau raja sebagai ketua negeri. Jadi, Yang di-Pertua Negeri dilantik sebagai ketua negeri. Pindaan 1963 dan juga 1965 bila Singapura keluar ni jelas menunjukkan sifat fleksibel perlembagaan kita. Ia boleh dan perlu dipindah untuk menyesuaikan diri dengan realiti dan keperluan semasa negara macam peristiwa besar pembentukan Malaysia tu. Jelas sekali lah daripada perbincangan kita ni perlembagaan persekutuan ni memang tonggak utama negara kita, Malaysia. Ia bukan sekadar satu dokumen undang-undang yang panjang tapi ia adalah cerminan sejarah kita adunan unik nilai tradisi dan aspirasi moden dan satu dokumen yang hidup yang terus berkembang melalui pindaan bila perlu. Sememangnya, ia adalah panduan tertinggi yang kita ada untuk memastikan kestabilan politik, keharmonian masyarakat dan juga untuk melindungi hak-hak asasi setiap warga negara. Kedaulatan undang-undang yang berpaksi pada perlembagaan inilah yang menjadi asas untuk kita terus membina negara bangsa Malaysia yang maju dan bersatu padu. Perlembagaan ini kekal sebagai kerangka asas yang mengikat kita semua, satu bukti kebijaksanaan para pengasas negara kita dalam merangka satu sistem yang unik dan sesuai untuk Malaysia. Ia sesuatu yang perlu kita fahami dan hargai. Nampaknya itu sahaja perkongsian kita untuk kali ini. Jumpa lagi dalam sesi penerokaan kita yang seterusnya.